Assalamualaikum dan hai Saya terpanggil untuk buat video ini setelah viral baru-baru ini isu berkaitan KWSP Wajar atau tidak sebenarnya pengeluaran KWSP ni Sekarang ni saya nak beritahu anda semua Sistem KWSP itu sendiri sepatutnya dihapuskan dan tak wajar dicipta Dalam video ini juga saya akan ceritakan sedikit sebanyak skim pencen dan skim KWSP Macam mana skim KWSP ni boleh wujud dan akhir sekali patut atau tidak duit KWSP anda itu dikeluarkan Saya juga akan cerita adakah KWSP ini konspirasi untuk middle class dan bagaimana duit KWSP ini boleh dimanipulasikan. Tonton video ini sampai habis. Sebelum tu jangan lupa tekan butang subscribe agar tak terlepas video-video menarik daripada saya. Dalam dunia ini biasanya ada dua jenis skim persaraan. Skim pension, Mak Salih panggil defined benefit. Skim KWSP adalah defined contribution. Di mana-mana negara boleh kata ada kedua-dua sistem ni. Namun ada beberapa benda atau bahagian yang akan ada sedikit berbeza lah antara satu sama lain. Mengikut pengalaman saya, selepas saya dah nak habiskan houseman dalam Kementerian Kesihatan Malaysia, saya perlu buat keputusan sama ada nak ambil skim pencen atau KWSP. Nak bandingkan kedua-dua tu, saya saja anda buat kajian. Dekat Facebook pun dah ada ramai yang share. Antara perkongsian yang saya rasa menarik adalah perkongsian oleh saudara Alwi Adam di Facebook beliau bertajuk KWSP atau pencen. Kalau rasa panjang sangat nak baca, anda dengar je lah kesimpulan yang saya nak cerita Kalau anda nak tengok link artikel penuh, anda boleh tengok pada bahagian description. Kesimpulan yang saya dapat adalah lah, dalam keadaan di mana anda akan bekerja sehingga bersara maka anda pilihlah skim pencen sebabnya selepas anda bersara tu dapat pula duit pencen setiap bulan anda akan dapat sampai anda meninggal dunia lagi lama anda hidup selepas bersara lagi untung masa anda bekerja pula orang yang ambil skim KWSP tak dapat gaji penuh sebahagiannya kena dipaksa simpan dalam KWSP jadi ada kelebihan cash flow lah untuk orang yang memilih skim pencen untuk KWSP benefitnya adalah anda bolehlah nak bersara awal tak terikat dengan kontrak nak kerja sampai pencen majikan juga akan memberikan dana tambahan juga untuk dimasukkan dalam EPF anda dalam kes ini anda kena paksa untuk simpan duit dalam EPF majikan anda pun kena paksa juga untuk sumbang duit untuk persaraan anda macam mana sistem pencen ni boleh terhasil dulu-dulu kalau waktu zaman feudal zaman pembesar memiliki tanah dan kawasan mereka juga ada hamba-hamba ataupun penduduk yang akan mengusahakan kawasan dan memberikan sumbangan kepada pembesar-pembesar atau tuan tanah selepas dah ramai orang keluar dari sistem itu atau zaman perhambaan, zaman penjajahan orang boleh menentukan pilihan hidup sendiri. Wujud pula kerajaan atau organisasi besar-besar yang memerlukan rakyat atau orang biasa bekerja untuk mereka. Orang biasa ni mereka tak minatlah kalau nak bekerja untuk orang lain, nak kayakan orang lain Jadi, terhasillah sistem yang sangat buat orang terliur. Kau bekerja dengan aku selama sekian tahun, selepas umur pencen nanti aku akan tanggung kau sampai kau mati. Fuh mana tak terliur? The idea of someone tanggung kau sampai mati dalam sesetengah keadaan pula atau kontrak akan tanggung tanggungan kau kalau kau mati awal adalah sesuatu yang sangat menarik. Maka lah skim pencen ni. Akan tetapi skim pencen ni sebenarnya ada masalah. Masa depan kita tak boleh jangka. Duit yang nak dibayar kepada orang yang layak dapat pencen ni bulan-bulan ni sebenarnya datang dari mana? Adakah dari keuntungan suatu orang tu bekerja dengan kita lepas tu kita berjaya rolling duit tu kembangkan lagi? Jadi sebahagian tu bolehlah kemudian tampung kehidupan ex pekerja kita tu sampai mati. Dulu-dulu mungkin senang lagi lah nak kira average lifespan purata jangka masa hidup manusia tak macam sekarang. Mungkin memang dia orang dah kira yang dia orang tak akan rugi pun bagi sistem pension ni. Gaji bulanan bagi gaji cukup-cukup makan, organisasi atau kerajaan dapat untung besar sebab berjaya capai tahap efisiensi yang tinggi dengan kos yang semakin kecil hasil daripada aktiviti berskala besar dan bila dia orang pension nanti baru bayar kepada pekerja. Bahagian yang mungkin sebenarnya waktu dia orang kerja lagi dah boleh dapat. Selain daripada faktor usia manusia yang semakin panjang, wujud pula masalah lain untuk skim pencen. Mereka gagal untuk jangka yang akibat kemodenan, penduduk mula cenderung untuk tak kahwin, tak ada anak. Populasi menyusut. Mana datang duit nak diberi kepada orang-orang yang dah pencen kalau dah tak ada orang untuk bekerja dengan syarikat atau kerajaan? Produktiviti berkurang. Sekarang ni di Malaysia doktor-doktor dah mula main mogok. Benda ni dekat UK bukan setakat doktor, pekerja dalam sektor lain pun nak mogok. Yang kerja ke tapi pun nak mogok. Kenapa doktor-doktor kita ni mogok? Sebab asalnya boleh dapat kerja dalam government, habis housemanship boleh diserap masuk, disahkan jawatan. Akan tetapi sekarang mereka hanyalah pekerja kontrak sahaja. Hanya yang terpilih sahaja akan diserap masuk. Benda tu memang kita tak boleh elakkan. Kerajaan dah tak cukup duit. Tak ada duit juga nak bina hospital baru untuk kereta rakyat. Tak ada hospital bermaksud tak adalah penempatan untuk doktor-doktor baru. Doktor-doktor lama pula pergerakan gaji mereka adalah time-based. Maksudnya selepas beberapa tahun tanda gaji sure akan naik kalau dah semua doktor yang ada akan naik gaji memanglah kos akan bertambah dalam masa yang sama kita tak boleh nak kira benda ni dengan mudah dengan hanya melihat kepada satu unit atau sektor sahaja Kementerian Kesihatan di Malaysia bukan buat duit dengan charge mahal-mahal kepada rakyat sebaliknya lebih kepada kebajikan datang klinik kesihatan bayar RM1, bayar RM5 dapat consultation doktor dapat ubat free memang tak dapatlah nak bandingkan duit RM1, RM5 yang dia boleh itu yang korang bayar dengan perbelanjaan untuk ubat-ubatan dan juga untuk bayar gaji staff. Jadi kerajaan dia adalah satu unit yang besar. Dia perlu melihat bahagian lain untuk jani income. Itu kita cerita bab lain. Sekarang ni bila sistem pension dah dijangka akan membebankan kerajaan, maka diciptalah Defined Contribution atau skim KWSP Bila saya sebut kerajaan, bukanlah saya merujuk spesifik kepada kerajaan Malaysia sahaja. Sebab ini berlaku di seluruh dunia. Kerajaan-kerajaan ataupun negara-negara yang ada. Sistem KWSP adalah penambahbaikan kepada skim pension. Dalam dalam skim pencen, kerajaan atau pihak majikan perlu menanggung pekerja sampai mati. Dalam keadaan yang kita tak tahu masa depan, itu adalah risiko besar. Maka, cadangannya adalah mewujudkan sistem penambahbaikan kepada pencen. Bukan merujuk kepada KWSP secara spesifik di Malaysia. Sekali lagi, saya sebut, jangan salah faham. Akan tetapi secara global. Dengan majikan menyumbangkan sedikit sumbangan kepada tabung persaraan pekerja atas nama matching contribution. Maka, itu mungkin diharapkan dapat membantu pekerja bila dia sudah tua nanti. Masa depan pekerja yang bekerja dengan mereka bukan lagi jawab majikan. Dalam sesyen KWSP, caruman daripada pekerja akan ditolak daripada gaji mereka manakala caruman daripada majikan pula akan dikeluarkan sebagai tambahan atau matching contribution mengikut peratusan daripada gaji. Pekerja dipaksa untuk menabung dalam tabungan dan duit tabungan itu akan dikumpulkan kesemuanya dan diuruskan oleh badan yang bertanggungjawab untuk melaburkan duit tersebut ke tempat yang diharapkan dapat memberikan pulangan yang tinggi kepada pencarum. Saya ada tonton satu video baru-baru ni berkaitan skim persaraan oleh Robert T. Kiyosaki. Katanya kita ditipu oleh skim persaraan. Katanya duit yang kita simpan untuk persaraan itu sebenarnya lebih memberikan keuntungan kepada Wall Street. Kalau untuk kita macam bursa saham lah. Satu statement yang pelik. Betul tak? Lah? Tapi saya fikir punya fikir dan saya pun teringatlah satu persoalan yang saya masih tak terjawab sebelum ni berkaitan dengan window dressing. Window dressing ni orang yang mungkin dah pernah dengar tahulah window dressing ni katanya jika berlaku akan mencantikkan prestasi fund manager atau bursa saham itu sendiri. Untuk faham lebih lanjut, boleh ke artikel yang saya dah tulis saya sertakan pada ruang komen. Window dressing ni kiranya dia be akan berlaku dalam tempoh mungkin 3 bulan sekali, 6 bulan sekali ataupun hujung tahun di mana kebanyakan kaunter-kaunter saham yang tertentu mungkin berlaku kemasukan dana untuk mencantikkan indeks sebagai contoh. Persoalan saya pada waktu tu yang tak dijawab adalah rajin dan bersungguh-sungguh pula institutional fund yang besar-besar ni macam KWSP ke, Lembaga apa-apa sebagai contoh nak beli saham-saham dalam Bursa Malaysia secara besar-besaran. Semata-mata nak cantikkan prestasi Bursa Saham Malaysia. Bila ni lihat semula dan dengar balik apa yang dikatakan oleh Robert T. Kiyosaki, tak ada apa yang mustahil. Akta dan undang-undang berkaitan KWSP dikawal oleh kerajaan. Kerajaan mula kalau nak nampak bagus di mata para pelabur asing, Bursa Saham kena lah cantik. Benda yang kita kena faham juga dengan KWSP ataupun institutional fund ni adalah dana ni digunakan untuk menstabilkan juga aset-aset negara. KWSP adalah antara dana terbesar dunia, memainkan peranan besar dalam memastikan aset-aset negara yang kebanyakannya ada senaraikan di Bursa Malaysia tak susut nilai akibat penjualan saham oleh orang ramai atau dalam kes yang lebih memberikan impak foreign fund atau dana asing yang keluar jual pegangan saham mereka. Dalam masa yang sama, apabila berlaku kemelesetan ekonomi yang biasanya akan menyebabkan dana asing lari, institutional fund seperti KWSP akan masuk untuk menyeimbangkan keadaan dan mungkin atas penilaian bahawa syarikat-syarikat tersebut memang sedang dinilakan pada harga diskaun atau berada di bawah nilai under value. Dengan tindakan sedemikian apabila dilakukan ke atas syarikat-syarikat yang biasanya memberikan dividen KWSP akan memutip hasil dividen yang banyak jika dibandingkan dengan harga saham yang dibeli. Ini juga adalah antara sebab kenapa KWSP dapat memberikan pulangan yang kompetitif sekitar 5 ke 6% setahun. Cuma saya nak point out masalah ataupun mungkin isu berkaitan dengan pengurusan dana. Saya dengan ini tidaklah mengatakan KWSP tidak pandai menguruskan dana. Namun, dengan amount dana yang besar, sekiranya tidak wujud satu SOP atau prosedur yang ketat dari segi keputusan pelaburan yang akan diambil, maka amat mudah untuk dana tersebut mengalami kerugian yang besar. Soal SOP atau prosedur, saya yakin KWSP sudah mempunyai pengalaman yang cukup banyak dalam hal itu. Dalam masa yang sama, jika berlaku campur tangan kerajaan atau politik, adakah KWSP akan mem buat exception dalam hal tersebut. Bagaimana jika wujud satu syarikat yang mungkin dikaitkan dengan kerajaan dalam masa yang sama mengalami kerugian yang besar sehingga tidak dapat diselamatkan lagi. Sebelum itu pula dah dapat banyak subsidi atau bantuan daripada kerajaan. Mungkin KWSP pun dah menjadi salah satu pelabur terbesar dalam syarikat tersebut. Apakah keputusan KWSP? Menyelamatkan syarikat tersebut, bail out dengan dana rakyat atau berhenti melabur dalam syarikat tersebut setempat dan withdraw dalam keadaan realized loss sebab nilai pelabur dah susut nilai. Itulah antara dilema yang dimiliki oleh pengurus dana dan saya fikir kalau anda uruskan portfolio anda sendiri pun anda akan hadapinya juga. Pelabur saham terutamanya patutnya faham apa yang saya cuba nak sampaikan ni. Sekarang saya nak cerita pula apakah kewajaran KWSP ni dari sudut pandang pecarum. Dia punya pros and cons dia. Kelebihan dia. Tak dinafikan sistem KWSP ni dia ada beberapa faedah yang saya nampak. Antaranya adalah tabungan untuk hari tua. Dengan anggapan bahawa caruman tambahan dari majikan tu kalau kalau tak wujud sistem KWSP kalau tak ada akta yang suruh majikan kena menyumbang untuk sistem persaraan maka majikan mungkin memang tak akan bagi bonus maka caruman tambahan tu boleh dikatakan satu bonus yang sangat bernilai KWSP pula pastinya akan berusaha yang terbaik untuk memberikan pulangan kompetitif kepada pencarum sebab kalau tak mereka akan dikecam oleh rakyat KWSP ni pula memang melantik mereka yang berkelulusan dan pengalaman dalam bidang pelaburan untuk menguruskan dana mereka berdasarkan kepada poin-poin yang saya sebut ni, jika kita kurang ilmu, tak berdisiplin dalam menguruskan duit, maka meletakkan duit dalam KWSP adalah antara langkah bijak. Sekiranya anda ingin mencarum secara sukarela sebab anda bekerja sendiri, anda perlu pilih sama ada nak letak dalam KWSP ataupun ASB. Anda boleh klik artikel perbandingan KWSP dan ASB ni. Saya bagi dekat ruangan link description untuk anda tahu lebih lanjut. Apa pula kekurangan KWSP ni? Masalah dia apabila sebahagian duit kita seolah-olahnya dipaksa untuk diletakkan dalam tabungan tabung pasaran sebenarnya kita kekurangan duit yang boleh kita gunakan dalam kehidupan seharian take home pay kita tu berkurang memang betul duit dalam tabung KWSP itu adalah duit kita namun kita berhadapan dengan kekangan untuk mengeluarkan duit tersebut jadi apabila berlakunya kecemasan boleh jadi duit tersebut perlu dikeluarkan terlebih dahulu saya bagi contoh anda atau ahli keluarga berhadapan dengan penyakit yang perlu diubati tetapi bayaran rawatan adalah mahal dengan duit KWSP akan dapat membayar rawatan tersebut dan hasilnya anda selamat itu kalau takdirnya anda selamat. Tapi kalau tak selamat, sekurang-kurangnya kita dapat HTR. Bagaimana pula jadinya, kalau disebabkan tak dapat duit KWSP tu, maka penyakit tak dapat diubati dan meninggal dunia. Duit yang disimpan untuk pesaraan memang langsung tak dapat digunakan oleh pencarung. Tak dapat merasalah pencarung tu dengan duit KWSP tu. Senario yang kedua, pencarung berhadapan dengan aset seperti rumah atau kereta bakal ditarik. Dia perlukan bantuan, sekurang-kurangnya untuk membantu cashflow beliau sementara dia cuba mencari jalan ataupun kerjaan untuk menampung bayaran bulanan pada masa akan datang. Apa gunanya nanti kalau disebabkan tak dapat duit KWSP, rumah dilelong, kereta ditarik. Dia dah mengalami kerugian yang lebih besar berbanding pulangan hasil daripada simpanan dalam KWSP yang dia akan dapat nanti pada hari tua. Pada waktu tu pun aset seperti kereta dan rumah pun akan lebih mahal daripada yang sekarang ni. Menyentuh tentang hutang atau pinjaman. Saya nak pesan dan ingatkan sekali lagi. Dalam dunia ni ada dua benda yang pasti berkaitan duit iaitu cukai dan riba. Anda tak bayar cukai, kerajaan akan sita harta anda, kenakan sekatan dan boleh dakwa dalam mahkamah. Anda tak bayar ansuran pinjaman, anda boleh dijadikan bankrap. Juga datang dengan sekatan-sekatan yang ada. Macam mana kalau duit lebihan tu daripada diletakkan dalam KWSP untuk dapatkan pulangan pelaburan, sebaliknya kita gunakan dia untuk langsaikan pinjaman. Bayar pokok mungkin. Kalau tak dapat pun nak tutup ke semua hutang. Pelaburan ni, pulangan dia belum tentu. Walau bagaimanapun, kalau kita kita bayar pokok atau prinsipal untuk hutang, sah-sah kita dapat penjamatan interest untuk amount yang kita bayar. Apatah lagi kalau interest pinjaman tersebut adalah sangat tinggi seperti pinjaman kad kredit atau personal loan. Belum lagi campur denda lewat bayar dan sebagainya lagi. Jadi, apakah kesimpulannya di sini? Begitulah apa yang dapat saya kongsikan berkaitan KWSP ni. KWSP ni wajar dihapuskan apabila masyarakat kita adalah masyarakat yang semuanya celik kewangan. Tahu uruskan duit sendiri. Aset negara pun memang harganya stabil. Hasil dari fundamental ekonomi yang kukuh. Juga tak dilupakan. seluruh dunia pun kena turut mansuhkan sistem persaraan ini supaya tak wujud perbezaan ketara antara negara yang kerajaannya ada backup wang persaraan dan Central Bank dengan negara yang tak ada sistem-sistem ni. Ha, jadi kalau ada wujud perbezaan negara yang ada mungkin backup wang persaraan, ada Central Bank, boleh print duit, ha, mungkin akan lebih kehadapan dan boleh makan negara yang tak ada sistem ni. Mungkin. Jadi, benda-benda tu semua tak berlaku. Masing-masing pun memiliki agenda masing-masing. Kita sebagai manusia yang hidup di dunia sementara ni pandai-pandai lah cari makan, pandai-pandai lah cari ilmu supaya kita tak ditindas. Kalau ada peluang untuk buat pengeluaran, anda fikirkanlah baik dan buruk dia. Kalau anda ada hutang ataupun pinjaman yang perlu dilangsaikan, saya sarankan untuk buat pengeluaran untuk kurangkan bayaran pokok hutang-hutang tersebut. Menghapuskan secara total KWSP dengan mendadak, mengeluarkan semua duit dalam KWSP dan agihkan kepada pencarum tanpa mengkaji secara terperinci kesan kesannya juga akan membawa malapetaka kepada kita semua. Sebut tentang agenda, saya pun memiliki agenda saya sendiri. Saya ini seorang remaja sahab, cari makan dengan cari klien dan klien trade. Untuk itu, sekiranya anda berminat untuk jadi klien saya, bolehlah lawati account cds.com dan saya akan guide anda dalam pelaburan saham. Sekian sahaja video daripada saya untuk kali ini. Jika anda belum subscribe, tekan butang subscribe, tekan butang, <tuk> subscribe, tekan butang loceng, komen komen apa pendapat anda berkaitan dengan KWSP ni. Atau adakah saya ni hanya menyampaikan teori konspirasi semata-mata.